Hello semua, selamat datang kemari main sama-sama permainan kanak-kanak. Hari ni kita ada video yang istimewa. Tengoklah ni, banyaknya patung Playmobil. Betul tu, hari ni saya nak tunjuk kat awak koleksi patung Playmobil kita orang. Ni bukan semua koleksi kita orang ada lagi banyak. Tapi saya tak boleh cari yang lain, ada yang dalam kotak lagi. Tapi inilah sebahagian besar koleksi patung Playmobil kita orang. Saya nak tunjukkan kat awak hari ni. Tengoklah ni. Inilah sebahagian dia. Video ni mesti lama hari ni. Bolehlah awak bersedia. Memang hebat kan? Apa pendapat awak? Berapa banyak patung yang kita ada? 200, 300, 500? Kita akan tengok kat akhir video ni nanti. Saya nak mula terus. Mestilah saya takkan cakap je sepanjang video ni. Nanti too much pula. Awak pun takkan suka kan? Takkan nak dengar suara saya je sepanjang video ni. Kesianlah pula. Jadi mula-mula ni saya akan cerita sikit, tapi lepas tu terus skip laju. Saya tengah diri ni, saya takkan diri je. Saya nak duduk dulu. Saya rasa saya nak ambil bekas ni dulu. Jom kita tengok bekas pertama ni. Mungkin ada patung-patung yang tak ada rambut. Ataupun pakai baju yang salah. Boleh jadilah sebab kadang-kadang kita orang buka-buka patung ni. Lepas tu pakaikan rambut lain. Mungkin awak dah tahu daripada filem Promobil. Tapi banyak yang sesuai. Yang ni kita ada dia ni. Encik Shilik. Saya rasa baik saya letak dia jauh-jauh. Kalau tak banyak sangat pula. Lepas tu kita ada yang ni. Encik Fit. Saya rasa dia ni Mak Pia. Awak bolehlah kira sama-sama. Buat list sekali. Puan Diva. Budak dari kelas Yulian. Puan Shilik, dia tengah mengandung. Siapa pula ni? Ni cikgu dari sekolah Hana ke? Saya tak pastilah. Banyak sangat patung. Ni encik coach. Ni saya tahu. Lepas tu kita ada Ines. Ni papa masa budak. Saya rasalah. Yelah. Lepas tu kita ada Malik. Awak nampak kita dah 2 minit pun. Lepas tu nenek dengan atuk. Lepas tu kita ada Steve. Dengan Dave. Cikgu Bridget. Yang ni tak ada dress dia lah. Mungkin dah terjatuh. Lawaklah pula. Yang ni kerusi roda Becky. Mana Becky pula? Dia hilang pula. Tak kisahlah. Ni kita ada Molly. Awak pun dah dengar saya banyak cakap. Jom kita lajukan je. Awak boleh sambung kira. Thank you.
Okey, semua tu dia koleksi patung-patung Playmobil kita. Tengoklah semua ni. Ada yang tak ada rambut ataupun macam tu. Kadang-kadang kita orang cabut lepas tu cantum dengan patung lain. Kita orang kan kreatif. Tu dia 90% koleksi patung Playmobil kita orang. Ada yang tak cukup, macam saya cakap, ada yang dalam kotak lagi. Tapi awak dah tengok sebahagian besar koleksi ni. Ada tak yang awak suka? Tulislah kat komen. Kalau awak suka seluruh video ni, bolehlah bagi thumbs up. Subscribe saluran ni. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.